mana tuh? Kita ke Gunung Besok. Kita menuju Gunung Kedok bersama kawan-kawan. Go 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 go. Ayo kawan. Sarapan. Palingan. Ayo bos. Semangat. Yeah. Si. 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 Hush. Hush. Meow. Meow. Hush. Bye. Ini kamar mana itu? Hah? Nang kejo. Halo boy. Halo. Ini boy sedang kai. Go. Ayo, ayo. Semangat. Ayo kawan, ayo. Ayo. Hah? Kadil, kadil. So kadilnya bisa. Kemana itu? Tadi ya kan, nah. Lah iya. Oh. Tuh awe mah kadi tuh, Bu. Kadi tuh lurus. Lurus bisa awe. Khusus cewek lurus. Satria mana Satria? Satria mah. Siap. Siap. Ede. Kau. Awas deh, hati-hati. Mana bu? Kasih itu. Ya atau BMX menyerangkannya. Lalu tak? Buat tro. Lagi foto bayang di kamera. Budi. Ada. Pasti labu dia, dia labu. Efek cair, efek cair, efek cair. Sing kurang, kurang, kurang. Coba tumbang kana. Tuh kamera. Ada sa, iya iya. Nanti ditumpahkan ah. Eh. Oh, itu tuh.
Pedas. Ay. Mantap. Camping. Wes. Mas, Pak. Camping. Pang. Tarik, euy. Pang. Long. Clog. Ala. Pot. Bro. Tolong. Tolong. Di zoom, Jay. Bukan gantung. Awas, kan dia tadi. Jemping kan? Sekali kan, Jay. Lanjut. Meletus peda. Hantunya. Gaspur. Tetap bisa.